Selama, semakin lama uh, semakin teknologi berkembang dan pentingnya untuk kita tahu bagaimana untuk melindungi uh, maklumat peribadi kita kerana penjanaan cyber ini dia ada banyak cara untuk mencuri maklumat kita dan kemudian menyalahgunakan maklumat. Apabila maklumat peribadi uh, digodam oleh orang yang tidak bertanggungjawab akan menimbulkan banyak kesan negatif seperti pendedahan data peribadi. Jenayah cyber ini tak tertakluk kepada satu pihak saja. Boleh jadi kita punya ibu bapa sendiri yang kena, kita punya kawan-kawan sendiri yang kena uh, saudara mara kita sendiri yang kena. Jadi um, penting untuk kita bukan saja ajar diri sendiri, malah ajar orang di sekeliling kita juga tentang bahayanya jenayah cyber. Seseorang menghantar link dalam telegram dan disuruh tekan link tu tetapi akibatnya akan berlaku kecurian identiti kita. Dia akan digunakan oleh individu yang mencuri identiti kita itu menggunakan identiti kita untuk melakukan kesalahan jenayah yang boleh merosakkan nama kita di masa hadapan. Dalam era digital yang semakin berkembang, kita semua hidup dengan peranti yang bersambung ke internet. Namun, seiring dengan kemudahan teknologi, ancaman siber juga semakin meningkat. Di rumah kita sendiri, keselamatan siber telah menjadi isu penting yang tidak boleh diabaikan. Sebagai warga digital Malaysia, kita harus berpegang teguh kepada nilai etika serta moral yang tinggi sewaktu penggunaan teknologi terutamanya ketika berada di ruang cyber. Saya mengesa warga digital Malaysia dari segenap lapisan masyarakat untuk berganding bahu bagi membina ruang cyber yang selamat lagi sejahtera. Amalkan perkongsian maklumat, saling bantu-membantu dalam memahami risiko dan galakkan amalan keselamatan cyber yang sewajarnya terdapat lima agensi yang bernaung di bawah Kementerian Digital dan dua jabatan. Kita ada untuk jabatan, kita ada Jabatan Digital Negara sebelum ni mampu. Kedua kita ada Jabatan Perlindungan Data Peribadi iaitu JPDP. Manakala lima agensi adalah Digital National Berhad atau DNB, MDEC, Malaysia Digital Economy Corporation, kita ada My Digital Corporation, Cyber Security Malaysia atau CSM dan akhir sekali MyNIC Berhad. Tadi ataupun kita contoh-contoh lah jenayah cyber yang berlaku di rumah, eh, yang berkaitan di rumah eh, antaranya lah kita kata dalam konteks uh, keselamatan cyber ini, uh, terdapat beberapa lah sebagai contoh antaranya adalah uh, berkenaan dengan uh, penggodamkan uh, rangkaian WiFi, okay, kemudian uh, ada serangan phishing sama ada melalui email ataupun pun message melalui gadget-gadget seperti handphone dan sebagainya. Kemudian ada juga serangan melalui contoh peranti IoT yang mungkin tidak orang kata apa tidak selamat dari sudut sistemnya, tidak di orang kata apa di patch untuk penambahbaikan, update dia punya firmware dan software dan sebagainya. yang mana mungkin boleh dieksploit oleh pihak penjenayah. Okey, kemudian kecurian lah melalui beberapa social media platform. Uh, selalunya kita selalu sangatlah berkongsi maklumat uh, tentang aktiviti, tentang maklumat-maklumat uh, peribadi yang mungkin bagi kita tak penting tapi sebenarnya itu mungkin boleh menjadikan satu uh, orang kata apa, uh, pengumpulan data bagi pihak penjenayah untuk membuat uh, serangan teratas uh, peribadi sama ada uh, kecurian identiti lah terutamanya Berdasarkan uh, insiden yang dilaporkan ke Cyber Security Malaysia So kami mendapati ada ada tiga jenis insiden yang kami rasa adalah satu ancaman ya. bukan setakat kepada pengguna internet tapi juga kepada organisasi. Ancaman yang pertama adalah ransomware. Ransomware adalah satu jangkitan kod berbahaya di mana bila dia jangkit pada komputer kita akan menyebabkan file-file dalam komputer akan encrypt. So yang satu lagi adalah data breach lah uh, di mana data-data pengguna dan juga organisasi yang telah dicuri oleh hacker from komputer kemudian dijual beli di dark web dan juga didedahkan kepada publik. Ini ancaman lain adalah uh, scam ya? penipuan di talian yang tu pun agak banyak jugalah berdasarkan insiden kami penipuan seperti phishing ya, publik menerima email minta mereka login ke internet banking mereka padahal dia pergi ke uh, site yang bukan sebenarnya phishing Pesan kesihatan cyber yang perlu diketahui oleh aa, penonton semua adalah yang pertama, gangguan terhadap pola tidur kita terlalu memberikan masa yang lama apabila kita berada aa, dalam talian dengan melakukan aktiviti apa social media aa, kita buat aa, pembelian dalam talian dan lain-lain ini sedikit sebanyak akan memberikan aa, gangguan terhadap pola tidur pengguna-pengguna internet yang kedua ia juga memberi kesan kepada penurunan kadar konsentrasi terhadap kerja-kerja ataupun aktiviti-aktiviti seharian. Kita perlukan fokus untuk kita mendapatkan satu kualiti ataupun hasil kerja yang kita kehendaki ataupun yang telah ditetapkan. Yang ketiga, ia juga memberi kesan terhadap perubahan fizikal pengguna internet di Malaysia. Kerana apa? Apabila kita terlalu memfokus ataupun kita terlalu banyak uh, melakukan aktiviti secara dalam talian, kita akan kurang pergerakan fizikal dan ia akan memberikan kesan terhadap uh, berat badan yang meningkat dan juga kelesuan pada badan kita. Seterusnya ia memberikan juga kesan terhadap komunikasi interpersonal yang mana kita lihat ia memberikan kesan terhadap institusi kekeluargaan ataupun institusi persahabatan apabila kita terlalu banyak masa dalam talian maka komunikasi secara fizikal itu akan berkurangan dan sedikit sebanyak dia akan menyentuh ataupun mengganggu kepada keyakinan kita untuk berhadapan dengan seseorang memberi kesan kepada penglihatan kita mata akan menjadi kering kepala akan menjadi pening ini antara kesan-kesan apabila anda terlalu memberikan masa yang terlalu lama terhadap aktiviti-aktiviti dalam talian perlu ada keseimbangan antara keaktiviti-aktiviti dalam talian dan juga aktiviti fizikal ataupun realiti offline yang kedua perlu amalkan konsep 20-20-20 iaitu 20 minit melakukan aktiviti online 20 minit berehat dan melihat kepada objek yang sejauh 20 kaki ataupun 6 meter ini adalah bertujuan untuk merehatkan mata kita supaya ia tidak terlalu uh, bekerja keras yang ketiga, perlu ada peraturan-peraturan di rumah. Maksudnya, ibu bapa perlu juga menasihatkan ataupun mengawal aktiviti-aktiviti anak-anak agar ianya tidak terlalu berlebihan. Ancaman siber datang dalam pelbagai bentuk daripada penipuan dalam tarian, perisian hasad, hingga pencurian identiti. Ancaman ini boleh memberi kesan besar kepada keselamatan dan privasi kita. Tetapi apakah sebenarnya ancaman siber dan bagaimana ia berfungsi? Berkenaan dengan uh, statistik keselamatan cyber saya rasa kita boleh rujuk daripada aspek uh, provider of cyber security lah MySert yang mana uh, terdapat berapa keselamatan cyber lah yang telah diletakkan carta statistiknya. sebagai contoh kita boleh melihat lah uh, di website uh, MySeq ni dia collect all the data daripada tahun 1998 hinggalah ke masa kini lah dan kalau kita lihat secara uh, tidak langsung ya, uh, keselamatan ni dia melibatkan banyak kepada fraud lah. Daripada tahun ke tahun kita nampak fraud ni dia adalah yang paling mengguli Dari Daripada tahun 2022. 2023 dan 2024 pun kita boleh melihat trend pada fraud ni uh, masih lagi berlaku lah di situ. contoh paling mudah eh serangan uh, yang yang saya kita kongsikan tadi adalah berkenaan dengan scam APK ataupun serangan melalui uh, apa ni penghantaran fail APK. Pertama sekali fail APK ni adalah uh, ter, apa ni uh, berbahaya ataupun uh, kita kata terdedah kepada mereka-mereka pengguna telefon yang uh, menggunakan Android. Okey uh, sebab APK hanya dilaksanakan di dalam aplikasi Android lah. Okey a uh, bahayanya adalah apabila kebiasaannya modus operandi mereka adalah mereka akan menghantar a uh, mesej atau mereka akan membuat satu laman web ataupun apa juga yang menjurus ke arah untuk uh, meminta mangsa uh, download aplikasi tersebut. So uh, yang paling top baru ni adalah uh, dihantar uh, ini, dihantar melalui WhatsApp uh, messenger system yang mana dihantar berkenaan dengan jemputan kahwin. Okey apabila mangsa mendapat jemputan kawin tersebut dia minta untuk um, sama ada apa ni menjawab untuk RSVP dan sebagainya. Jadi apabila dia tekan fail tersebut dia akan uh, download fail tersebut. Apabila dah, dah download dia akan pergi kepada installation dan sebagainya. Dan kebiasaannya APK file yang dihantar begini, ini kita panggil sideload lah sideloading eh. Ya. Memang betul ada beberapa uh, Uh, version Android yang orang kata uh, boleh menahan serangan begitu dia akan keluarlah notification untuk uh, supaya jangan install dan sebagainya tetapi macam uh, kita sedia maklum teknologi berubah setiap masa maka penjenayah pun sentiasa lah. terdapat juga yang kita dapat identif uh, identify kita buat reverse engineering terhadap fail-fail tersebut ya yang di mana mereka dapat bypass uh, apa ni sistem keselamatan uh, Android itu sendiri sebagai contoh Android yang latest pun kita dapat kesan mereka dapat bypass. Bermaksud di sini kalau install tu walaupun file tu dapat side loading, kita install, dia tak ada keluar apa-apa amaran daripada ni apa pihak OS tu sendiri ya, eh. sebagai contoh Android lah. Jadi apabila dia apa yang berlaku apabila dia install, sebenarnya file tersebut adalah malware application atau malware app lah. Jadi bila dia dah install, Automatic pihak penjenayah tadi akan dapat direct access terhadap telefon tersebut. Okey, yang mana uh, penjenayah boleh dapat access kepada dia punya kamera, boleh tengok live kamera tersebut, dia boleh access terhadap fail, segala fail dekat dalam tu eh, uh, sama ada fail yang kita simpan ataupun galeri gambar, video dan sebagainya. Uh, ini yang bahaya ni, kadang-kadang ada juga daripada uh, masyarakat yang menyimpan gambar-gambar uh, privacy atau video-video privacy eh. ini yang bahaya. Kemudian mereka boleh akses kepada SMS. Ini bertujuan untuk mendapatkan kod SMS yang daripada pihak bank, contoh untuk OTP ataupun TAC ataupun apa-apa juga entiti yang menggunakan sistem OTP dan TAC inilah lah. Okey, kemudian mereka boleh akses lokasi anda, di mana real time lokasi anda. Okey, boleh akses pelbagai, segala sensor yang ada dekat telefon kita. Mereka boleh akses itu yang paling bahaya. dengan harapan kami, dengan pengalaman saya, kita cuba nak membantu mangsa-mangsa uh, cyber lah. Uh, kita cuba uh, sedaya upaya lah uh, memberi panduan dan sebagainya. Sebab mereka ini kadang-kadang tidak tahu apa nak buat apabila dia jadi mangsa. Jadi dia berhubung dan kita cuba nasihatkan. Uh, pengguna mempunyai hak uh, untuk mendapatkan perlindungan dan keselamatan yang uh, mencukupi daripada ancaman cyber di rumah. Cara, hmm. Apa maksud dari sini? Ia termasuklah hak-hak mereka untuk memastikan bahawa gadget yang dia pakai ini ada selamat. Itu yang pertama. Sebab kita beli kan? Apa kita beli benda tak selamat, tak, tak ni juga. Itu hak dia. Kemudian dia ada juga hak mengenai privacy dia. Privacy ni maksudnya di sini. Apabila uh, kita masukkan data-data kita, kita perlu tahu sama ada data kita tu selamat. Orang yang syarikat yang menjaga data kita ni adalah selamat. Cara dia menggunakan, bagaimana dia menggunakan, kita ada hak untuk mengetahuinya. Itu itu hak kita. Kemudian kita juga mempunyai hak untuk mendapatkan pendidikan di dalam mana-mana website mengenai keselamatan cyber. Itu hak kita. Maknanya ini orang nak kena buatlah pengajaran, apa pengajaran apa-apa juga mengenai keselamatan cyber yang mana boleh mengajar kita apakah keselamatnya. Kemudian kita juga ada apa perlu mendapatkan sokongan itu hak kita daripada pembekal supaya kita dapat melindungi sistem kita, peranti kita dan sebagainya daripada ia dicerobohi atau digodam oleh orang di luar luar lah. Kesedaran tentang keselamatan siber adalah langkah pertama dalam melindungi diri kita. Ramai di antara kita mungkin tidak sedar tentang ancaman yang wujud atau cara-cara yang boleh kita ambil untuk melindungi diri. Kesedaran dan pendidikan adalah kunci. Di rumah, kita mempunyai banyak alat untuk melindungi diri daripada ancaman siber. Daripada penggunaan perisian antivirus, VPN, hingga menetapkan tetapan privasi pada peranti kita. Langkah-langkah ini boleh membuat perbezaan besar. Perlindungan data peribadi adalah aspek penting dalam keselamatan siber. Di Malaysia, undang-undang telah diperkenalkan untuk melindungi data peribadi rakyat. Tetapi apakah langkah-langkah yang boleh kita ambil di rumah? Sekiranya ada sebarang insidennya, kalau walaupun tak ada insiden, tapi kita syak ya, macam ada insiden, ada orang dah ceroboh komputer saya. Saya nampak ada some malicious activities happening kena cepat-cepat laporkan pada pihak berkuasa. Contoh kita ada cyber dan lain boleh laporkan pada kami. Kadang-kadang insiden itu tak berkaitan dengan kami. Kami akan bantu untuk uh, escalate pada relevant agency. Contoh macam social media ni, uh, macam MCMC, Lepas kalau skam, NSRC, kita akan bantu dari segi tu. Maknanya kita nak pastikan insiden tu pergi ke pihak yang betul supaya dapat di resolve. menggunakan peranti di rumah, perlu diberi pendidikan dan peringatan tentang menggunakan peranti dengan selamat, okey? Tukar kata laluan secara kerap, gunakan kata laluan yang agak complicated lah. Ha, jangan yang sama, jangan yang terlalu mudah, jangan gunakan yang birthday dan sebagainya kan? Okey? Uh, uh, gunakan yang apa nama ni, yang lebih complicated, yang sedikit uh, factor kan yang dua kali punya pengecaman dan sebagainya kan kata laluan dan mungkin juga pengecaman imej muka ataupun suara dan sebagainya. Ini adalah langkah-langkah uh, pendidikan yang kita kena sentiasa beri kepada ahli keluarga. Because bila kita ada kesedaran dan kita ada pengetahuan, okey contohnya tentang jenis-jenis penipuan ah uh, nawe ataupun phishing ataupun apa hack ataupun scam, online scammer uh, dan sebagainya tu kita akan secara automatik terhindarlah kita macam uh, nak tekan uh, URL tertentu pun kita rasa macam eh ini bukan ah ha? ini ini tak ada https contohnya ini semua berkaitan dengan uh, pendidikan yang kita terima okey itu untuk kesedaran jadi bila kita ada kesedaran kita ada pengetahuan jadi risiko ha? untuk kita uh, di, di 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 apa nama ni diancam ah ha? oleh ancaman-ancaman cyber di luar sana itu adalah rendah dan yang paling krusial pada pandangan saya ialah warga emas. Okey, warga emas sekarang nak tak nak mereka juga terlibat dalam penggunaan peranti internet dan teknologi. Maklumlah kan. Uh, kalau tak terlibat maknanya ah uh, tak adalah komunikasi dengan cucu-cucu di bandar contohnya kan dengan anak-anak okey. Dan dalam masa yang sama kita lihat uh, warga emas juga uh, besar exposure dia uh, dalam penggunaan media sosial okey. Dalam peralihan lah, mereka juga ramai yang macam seronok ah um Uh, bermain media sosial seperti Facebook, Instagram dan sebagainya. Jadi, mereka ini okey mudah terdedah juga kepada ancaman cyber ini. Pada tahun 2010 tu kita mula dengan kerjasama bersama Cyber Security Malaysia. Lebih fokuslah uh, ke dalam bidang penyelidikan bersama-sama dengan uh, buat program uh, sajana keselamatan cyber uh, di mana kita move forward pada tahun 2013 kita bersama dalam program sarjana keselamatan cyber yang ini mengajar kohort yang pertama lah pada tahun tersebut Aa, kita ada dalam lebih kurang 10 kursus yang diajar pada ketika itu Aa, kemudiannya dan kebanyakannya melibatkan tentang basic cyber security dan juga bidang-bidang uh, yang perkhususan lah. contohnya seperti digital forensik kita ada juga keselamatan daripada information security dan sebagainya sebagai kesimpulan keibubapaan cyber ini memberi ruang dan peluang untuk ibu bapa menjadi lebih cakna terhadap isu, ancaman dan risiko uh, aktiviti dalam talian khususnya melibatkan anak-anak kerana ianya menjadi satu perkara yang perlu dititik beratkan pada masa kini untuk kita melahirkan satu institusi kekeluargaan yang sejahtera kita membentuk jati diri dan sahsiah anak-anak kita ke arah yang lebih positif untuk maklumat lanjut ibu bapa juga boleh memuat turun buku ke arah kesejahteraan cyber melalui laman web www.cybersafe.my gunalah uh, apa kita kata fungsi keselamatan yang disediakan beberapa platform sebagai contoh 2FA, 2 factor authentication ataupun multi factor authentication ya. Yang mana setidak-tidaknya adalah tambahan untuk mengelakkan kita daripada terkena sebarang uh, kecurian data dan sebagainya. Uh, itu antaranya lah. Kemudian sentiasa berwaspadalah terhadap sebarang uh, email atau message atau apa juga yang kita dapat melalui dalam inbox atau kita punya text messenger yang mana ada terdapat terutamalah ada terdapat sebarang link-link yang mencurigakan kemudian ada juga file yang dihantar uh, apa ni seperti contoh APK dan sebagainya cuba elakkan untuk kita mudah percaya atau menekan link tersebutlah kemudian uh, tolong sekiranya lah anda mendapat sebarang panggilan terutamanya ini berkenaan dengan scam eh sama ada daripada local authorities daripada ah, siapa juga yang kita rasa curiga ah, sebab zaman sekarang pun dah berkembang dengan teknologi AI suara pun dia boleh telah boleh diklon dan sebagainya okey jadi ah, langkah terbaik adalah sentiasa cross check baiklah ah, bila kita bercakap mengenai hala tuju Malaysia ah, ke arah negara digital ni ah, fokus kita sebenarnya mudah. Aa, tak susah pun. Kita nak memastikan semua rakyat Malaysia semua peringkat usia aa, dapat menggunakan teknologi dengan selamat dan yakin. Kita mahukan rakyat yang mampu dan boleh menggunakan kemudahan digital akses kepada kandungan-kandungan digital dengan lebih selamat tanpa perlu risau tentang ancaman cyber ataupun penyalahgunaan data peribadi. Lepas itu kita mempunyai hak untuk mengetahui juga bagaimana maklumat atau data peribadi kita ni digunakan bila kita katalah kita download satu-satu app kan? jadi kita nak tahu macam mana data kita digunakan kan sekarang ni dia akan explain dia akan minta kebenaran kita dulu kan? itu hak kita nak bagi tak bagi itu hak kita Uh, kalau kita membenarkan maknanya dia benarkan sebab itu kita nasihat orang jangan sekali-kali kita benarkan kalau kita perlu baca dulu